bila you menyanyi, you perlu focus on the dynamics of the performance. Persembahan itu, dia agak stagnant. Jiwaku tulus untukmu. Ni awak nyanyi tak best. Okay, sorry. Because especially verse, ya. Verse tu awak tak tenang, awak pernafasan tak bagus, kan? Why you gotta be so rude? Don't you know human too? Nyanyian tu rasanya tak adalah problem sangat. Cuma awak terganggu sangat sebab macam mana nak sebut ni, betul ke tak? Saya rasa semua yang ada malam ini tahu dah boleh menyanyi. Satu benda yang memang saya tak rasa adalah rasa fun dalam lagu tu. Kenapa malam ni semua macam berjaga-jaga sangat. Especially awak punya persembahan pada malam ini, saya rasa yang paling nampak muka awak berjaga-jaga atas tu. Dan segalanya biar budak semua ada. Kadang-kadang saya rasa macam you concentrated too much on the ad-libs sehingga kan the story tu hilang. Tak sempurna cinta kita. Apabila banyak sustain note yang note panjang tu, banyak yang note yang tak awak tak sampaikan betul-betul, ya. Kalaulah awak boleh kawinkan pitching tu dengan awak punya energy, dengan awak punya performance, it would have been a very good. Yang ku jenuh, bumi yang ku pindah. Saya suka you punya communication dengan Nakyu tadi. Okay, nampak very relax, macam enjoy. Lelaki ini yang selalu mencinta. Macam hilang masuk. Hang punya konsentrasi, hang punya nyanyian tu. Awak tak macam yang sebelum ni. Lewati segalanya yang dapat pisahkan kita berdua. Tone awak tu pada saya is very fresh untuk kind of this song. Memisahkan kita. Rata-rata keseluruhan daripada persembahan hari ini, saya ingat ini adalah persembahan penghayatan yang terbaik.